tiada tarikh tamat bagi MOU transformasi dan kestabilan politik di antara kerajaan dan Pakatan Harapan, kata Menteri Komunikasi dan Multimedia Anwar Musa. Sebaliknya, Menteri Komunikasi dan Multimedia itu berkata, MOU tersebut menyatakan bahawa kerajaan dan PH bersetuju untuk tidak mengadakan PRU ke-15 sebelum 31 Julai ini. Bercakap kepada pemberita di Kota Kinabalu malam tadi, Anwar yang juga ahli jawatan kuasa, perundingan dan pelaksana MOU itu berkata, tarikh pembubaran parlimen juga merupakan keputusan Perdana Menteri dan ahli kabinet. Rabu lalu pada Konvensyen Barisan Nasional sempena ulang tahun gabungan itu, gesaan agar PRU disegerakan sekali lagi dilaungkan oleh pengerusinya Ahmad Zaid Hamidi. Dalam ucapannya, Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob berkata, beliau tidak akan melewatkan walau sesaat pembubaran parlimen bagi memberi laluan kepada PRU ke-15 sekiranya Barisan Nasional sudah bersedia. Ditanya tentang tarikh yang sesuai untuk pembubaran parlimen dan PRU ke-15, Anwar berkata ia sewajarnya tidak terlalu lewat sehingga memberi kelebihan kepada pesaing Barisan Nasional. Bagaimanapun, ahli Parlimen Ketiri itu berkata, ia juga tidak boleh diadakan terlalu awal ketika BN tidak bersiap sedia dengan secukupnya, lebih-lebih lagi ketika rakyat berdepan isu kos sara hidup yang tinggi ketika ini.